Dana berjumlah 1.3 juta ringgit telah diluluskan untuk kerja penyelenggaraan sekolah-sekolah di Dun Nangka. Ini termasuk pembinaan dua buah dewan terbuka yang baru. Menurut calon GPS Dun Nangka, Dr. Anwar Rapai, dana itu diluluskan oleh Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jidin dalam lawatan kerjanya ke Sibu hari ini. Banyak sekolah-sekolah telah disenaraikan oleh menteri tadi. Ada yang memerlukan 300,000, ada yang memerlukan 200,000. Tetapi selain daripada itu, menteri juga telah meluluskan dua dewan terbuka untuk sekolah SK Ulu Sungai Merah dan juga SMK Jalan Oyak. Jelas Dr. Anwar, pihak kementerian juga akan meneliti kesesuaian tapak seluas 40 ekar yang dicadang untuk membina Sekolah Sukan Sarawak yang bertempat di kawasan Kemuyang Sibu. Turut disuarakan Dr. Anwar dalam pertemuan itu ialah keperluan mendesak pembinaan sebuah sekolah rendah baharu di kawasan tersebut. Ini berikutan kepesatan pembangunan di Kemuyang yang setakat ini hanya mempunyai sebuah sekolah rendah dengan 6 kelas iaitu SK Nangga Bone.